Baik <clears throat> Assalamualaikum ya Salam sejahtera dan salam kuasa ketiga Jadi tanpa melengahkan masa lagi Tajuk kita adalah Tak tahu, tajuk saya adalah Bukti ya Putar belit persekitaran pembangkang Berhubung kejayaan Malaysia Rundingkan tarif dengan Amerika Syarikat Ya jadi jika audio jelas boleh tolong maklumkan kepada saya di ruang komen share ramai-ramai dan serta telegram saya Regi Jesse Rita Kalau anda menonton di YouTube, minta bantu tekan butang member atau join ya. Dan kalau anda menonton di Facebook, tekan butang subscribe. Baik. Now, biar uh, tonton live ni sampai habis ada pendedahan. Saya akan dedah sepenuhnya isu tarif ni bagaimana ia diputar belit oleh persekitaran pembangkang. Nah, saya tahu, kadang-kadang dalam penjelasan saya, contohnya live malam semalam, kadang-kadang ia tidak rancak, kadang-kadang ia rancak sebab itu semua adalah bergantung kepada, kadang-kadang saya letih. ya. So, saya tak rancang, saya buka live dan saya cuma cerita sedikit sebanyak. Tapi, bila melibatkan perkara-perkara seperti ini, ya khususnya lawatan Trump ya dan uh, kemudian isu rundingan antara Malaysia dengan Amerika Syarikat dan persetujuan yang dicapai berhubung tarif dan bila saya melihat putar belit dilakukan dengan cara yang licik ya ada pihak dia beri data dan dia nampak atau berpura-pura seperti dia bijak seperti dia beri fakta yang padat ya ada angka ada kiraan ya memberi bayangan seolah-olah dia dah buat research dia dah buat kajian dan dia dah dapati dengan uh, dia dah dia dah dapati sesuatu dengan cara muktamad bahawa ada yang tak kena dengan perjanjian antara Malaysia dengan AS maka saya akan terpanggil untuk membuat kajian saya sendiri dan untuk menjelaskan kepada anda baik ada satu saya tak nak sebut siapalah tapi orang ni dia ni uh, di dunia media sosial ni dia ada reputasi uh, bila buat penjelasan ni dengan data dengan amat komplit atau persepsi yang ditimbulkan ianya komplit. Dan dulu masa saya jadi penyokong Najib sebelum PRU 14 saya antara orang yang bergantung kepada data analisa dia kerana kita lihat dia seperti bukan saya seorang ada pihak-pihak lain yang menyokong Najib lihat bahawa dia melakukan research yang mendalam seolah-olah dia ada satu pasukan ya dan uh, dia buat kiraan dia buat analisa ya, lebih kepada data dan dia dapat membuat kesimpulan yang memihak kepada Najib Dengan uh, fakta atau hujah-hujah yang nampak bernas, nampak uh, legitimate, nampak boleh percaya So kita, saya dan saya tak nak sebut siapalah dua tiga ni Kita percaya, kita percaya dan kita pun jadi malas lah. Saya jadi malas untuk buat research sendiri. Ya, Bukan kita tak tahu buat research. I'm a former scientist. Nah, masa kita dalam bidang sains, research dia kau-kau. Tapi kita jadi malas lah. So, ambil shortcut. Okay, dia ni dah buat kerja. Jadi, kita guna pendapat dia. Tapi, lepas saban tahun kan, saya mula sedar bahawa data boleh diolah dalam politik juga dengan cara yang meyakinkan tetapi sebenarnya ia eh putar belik dan saya beri contoh so pihak ni telah mengajukan satu soalan dia tanya kenapa Thailand hanya bayar USD 20 bilion untuk tarif 19% sedangkan Malaysia bayar USD 240 bilion untuk tarif yang sama Ha, saya ulang ya dia ni tanya dia dia letak gambar Thailand Malaysia kan nampak padat lah kenapa Thailand hanya bayar USD 20 bilion untuk mendapat tarif 19% dari Donald Trump sedangkan Malaysia kena bayar USD 240 bilion untuk tarif yang sama iaitu 19% maknanya dia beri gambaran Malaysia bayar lebih 10 kali ganda untuk dapat tarif yang sama. Jadi timbul persoalan sahaja. Ya. Dan kemudian ada posting-posting lain yang ada hujah-hujah lain. Jadi nampak seolah-olah dengan reputasi pihak ni yang selalunya data-data berfakta dan sebagainya yang nampak seolah-olah berfakta maka benda ni tak betul. Maka kerajaan kita sebenarnya telah melakukan benda yang bodoh. Okay. Now, sebenarnya saya cerita kepada anda, tarif, bila awak bandingkan Thailand dengan Malaysia, awak perlu faham tau. Malaysia pada asalnya, bila kita import barangan daripada Amerika Syarikat, kita hampir tidak kenakan tarif. Ya, dia ada tarif efektif. Tarif, ada tarif yang iaitu cukai kepada barangan yang kita barangan Amerika sama ada kita kenakan tarif itu ataupun secara tidak langsung ada lebih kurang macam tarif lah. Okey, saya tak nak masuk mendalam benda tu. Tapi tarif efektif kita kepada barangan Amerika kurang dari 5%. Maknanya, bila kita masuk rundingan dengan Amerika dan kita hapuskan tarif kita kepada barangan Amerika, kita tak rugi banyak. Okey. Dan kemudian kita kena 19% tarif ya. Yeah. Okey. Ah uh, barangan kita yang kita eksport kepada Amerika dikenakan tarif 19%. Okey. So kita tak rugi banyak sebab eksport kita kurang daripada Thailand. Ya. Yeah. Jumlah eksport kita kepada uh, apa? Uh, Amerika adalah jauh kurang dari uh, Thailand tau Okay, saya beri uh, Saya beri uh, Satu angka lah Saya dah buat kajian Dan saya beri angka Jadi apakah eksport kita kepada Thailand Dan uh, kepada Amerika Dan apakah eksport Thailand kepada Amerika Ya, yeah, okay Jadi eksport Thailand kepada Amerika Adalah uh, Bernilai 55.11 bilion ya ha, 55.11 bilion. Eksport Malaysia kepada Thailand hanya 43.43 bilion. Ya, ha, bilion USD lah. Okey. Jadi Thailand dia eksport lebih banyak kepada Amerika. Malaysia kita eksport kurang dari Amerika. Okey, uh, kepada Amerika. Now, Malaysia apabila kita import barang dari Amerika, kita Tarif efektif lah, secara efektif, tarif yang kita kenakan tu tak sampai 5%. Jadi kalau kita hapuskan 5% itu, kita tak rugi banyak. Thailand, bila dia import dan dia import lebih banyak daripada kita, barangan Amerika. Bila dia import, dia sebelum ni dia kenakan tarif lebih 30%. Jadi Thailand, dia telah terpaksa hapuskan eh, uh, tarif 30% uh, peratus itu kepada lebih 10000 barangan Amerika Syarikat. Ya, atau hampir keseluruhan ya, import barangan Amerika Syarikat kepada Thailand dia terpaksa hapuskan. Jadi dia tanggung kerugian besar. Ya, kita import kurang dari Thailand, ya, dan kita dulu pun kena tak sampai 5% secara efektif. Ya, jadi kita tak rugi banyak. Thailand dia import le uh, lebih 10000 barangan daripada Thailand dan dia kenakan tarif melebihi 30% atas banyak barangan itu. Dia terpaksa hapuskan semua ya, uh, tarif kepada atas barangan itu. Dia rugi banyak. Tambah pula dia kena 19% tarif kepada barangan Thailand yang diekspor ke Amerika. Okay? Dia tak dapat pengecualian. Itu pun perjanjian antara Thailand dengan Amerika belum muktamad. Itu hanya satu cadangan. Jadi dia banyak lagi benda yang dia perlu bincang. Dia tak dapat pengecualian. Jadi Thailand dikenakan 19% tarif ke atas hampir 100% ekspor dia kepada Amerika yang bernilai 55.11 bilion. Dan ekspor Thailand kepada Amerika jauh lebih besar dari Malaysia. Manakala itu Malaysia, ya, kita dapat pengecualian. Pengecualian iaitu tidak ada tarif untuk lebih kurang 5.2 bilion ekspor kita. Dan ekspor kita memang dah kurang kepada Amerika berbanding Thailand. Tambah pula jumlah ekspor bernilai 5.2 bilion tu kita tak kena tarif. Dan banyak ekspor itu melibatkan semikonduktor, barang farmasutikal dan sebagainya kan. Jadi secara keseluruhan Malaysia berada di kedudukan yang baik berbanding Thailand dan bukan hanya berbanding Thailand saudara-saudari. Kita berada di kedudukan yang jauh lebih ban, baik berbanding semua negara ASEAN lain. Maknanya kita special tau, lah, paling special dalam rundingan ini. Ini pihak tu tak cerita. Dia banding dengan Thailand kan tapi dia tak cerita. Okey, dia kata. Kemudian dia kata apa? Dia kata dua, mengapa Malaysia perlu bayar 240 bilion untuk dapat 19% tarif? mengapa Thailand hanya bayar 20 bilion? Dia tidak sebut bahawa 20 bilion ini bukan bayaran. Ianya komitmen selama 5 tahun. Itu pun 70 atau 80 peratus sudah terjadi. Ada di antara komitmen ini melibatkan... Sekejap ya. Ada di antara komitmen ini... Ada di antara komitmen ini melibatkan pelaburan di Amerika yang akan bawa pulangan ya di masa depan. Jadi bukan semuanya bayaran. Okey, saya senaraikan secara ringkas. Dalam sektor penerbangan ada komitmen selama 5 tahun bernilai 19 hingga 23 bilion dolar Amerika melibatkan kapal Boeing. Bukan bukan sekali bayar tahun depan dapat tak? Ini komitmen. Ya? Kapal kena beli. Dia buat dengan Amerika. Boeing. Dari dulu kita buat dengan Boeing. Atau majoriti dari Boeing. Jadi tak ada benda yang baru. Kemudian dalam sektor tenaga, kita cerita tenaga apa, arang batu, liquid, cecair petroleum dan sebagainya kan komitmen kita untuk 5 tahun lebih kurang 20 bilion dolar Amerika dan ianya melibatkan juga kontrak yang sedia ada. Bukannya benda baru. Sedia ada. Kemudian dalam sektor teknologi, ya, pelaburan Malaysia di Amerika bukannya import langsung, bukannya kita import apa-apa. Ini pelaburan kita di Amerika yang akan bawa pulangan dalam jangka panjang dan ini bernilai antara 50 150 bilion atau lebih. Dan lain-lainnya seperti ayam, tenusu, keluli dan sebagainya kan. Komitmen kita 30 atau 40 bilion adalah untuk tempoh 5 tahun dan sudah import-import ni sudah pun berlaku secara semula jadi. Maknanya ia bukannya satu komitmen baru. Jadi kesimpulannya 70 hingga 80% sudah berlaku import bersih kita setiap tahun lebih kuranglah antara 15 hingga 20 bilion sahaja maknanya kita memberi jaminan kepada Amerika setiap tahun antara 15 hingga 20 bilion sahaja kita akan beri komitmen baru ya untuk import dari Amerika ya bukannya 240 bilion ya 15 hingga 20 bilion. Dan kita, jangan lupa kita dapat pengecualian daripada Amerika dalam banyak hal tarif ya kita dapat. Jadi sebenarnya kita dalam kedudukan yang jauh lebih baik dari Thailand dan jauh lebih baik daripada semua negara ASEAN. Ini yang mereka takkan cerita kepada kamu. Sebab mereka nak putar belik, nak timbulkan persepsi dengan satu persoalan yang saya kira adalah satu yang, yang memberi gambaran Malaysia telah lakukan benda yang bodoh. Ya? Dan mungkin orang akan tanya, okay, sekarang ni kita ada trade surplus dengan Amerika. Okay, apa maksud trade surplus? Okay, bila kita import barang Amerika, kita import barang Amerika, duit kita keluar pergi ke Amerika, betul? Kemudian bila kita ekspor barang kita kepada Amerika, duit mereka masuk. Jadi, kita ada lebihan ekspor berbanding import. Dan lebihan itu lebih kurang 25 bilion setahun berdasarkan data 2024. 25 bilion setahun. Jadi, berdasarkan penjelasan saya tadi, kita dah beri komitmen kepada Amerika bukannya 240 bilion tetapi setahun lebih kurang 15 hingga 20 bilion. Maknanya kita masih ada kelebihan 5 bilion hingga 10 bilion. Tapi 5 bilion hingga 10 bilion kita telah kecilkan kelebihan kita. Betul? Salah. Jangan lupa Amerika telah beli beri pengecualian kepada ya, uh, banyak produk kita tak kena tarif. Bila dia beri pengecualian, dijangka ekspor barangan itu ke Amerika akan meningkat dengan mendadak. Jadi, lebihan kita akan bertambah. Ekspor kita akan bertambah. Ya, Dan memang pun ekspor kita dalam bidang semikonduktor dari tahun ke tahun bertambah. Dalam bidang aeroangkasa bertambah. Ya, Di unjuran kerajaan, adalah antara 9 hingga 10% setahun peningkatan ekspor kita dalam bidang semikonduktor dan itu adalah unjuran yang rasional kalau kita lihat data-data sebelum ini. Jadi ekspor kita akan meningkat dan surplus kita akan meningkat. Jadi sebenarnya perjanjian yang telah dimasuki oleh kerajaan ini dengan Amerika Syarikat adalah satu perjanjian yang bijak dan dalam bahasa Inggeris saya boleh katakan It is well thought of Okay It was well thought of hmm. Dan ini yang pembangkang tak boleh tahan Sebab itu dia percuba alih perhatian Dia tak cerita kepada anda semua ni kalau ada pun posting dari persekitaran pembangkang, persekitaran bermaksud pembangkang itu perikatan nasional dan penyokong-penyokong pembangkang dan sebagainya posting-posting yang mengelirukan kalau dari pembangkang terus dia alih perhatian kepada oh kita beri sambutan yang gemuruh kepada Trump ini tidak bagus sebab uh, Amerika ya dia kemudian ada pihak yang kaitkan dengan Gaza benda-benda bodoh kalau awak nak lihat mengapa hujah pembangkang berhubung Trump dan kaitan dengan Gaza dan sebagainya merapu, anda scroll ke bawah dan anda rujuk video saya berhubung lawatan Trump mengapa pembangkang merapu. Tapi memang merapu. Ya? Dan mereka tidak tahan bila saya buat video ni. Ya, mereka akan, kalau awak lihat hujah mereka yang komen, dia tak boleh nak bangkang hujah saya. Jadi, apa yang mereka tulis? Mereka tulis, Uh, regi dah beli, kena de, beli uh, ke, makan dedak. Regi dah kena beli. Regi macam ni, Regi macam tu. Depa tidak boleh menangani dengan hujah. Ya. Sebab Pentaksub ni dia didorong oleh kebencian dan emosi, bukannya dia didorong oleh fakta. Saya berjuang atas uh, landasan kebenaran, dan saya lihat pembangkang yang pada satu ketika dulu selalu ya PAS orang-orang ha, bersatu selalu menyela pakatan harapan kononnya depa ni tak betul jadi sekarang bila awak jadi pembangkang dan awak putar belit dan awak fitnah dan awak melakukan benda-benda yang mengelirukan umat kerana kebencian dan awak mendorong orang untuk benci atas alasan-alasan yang bukan hanya sesat, bukan hanya uh, tersasar dari landasan kebenaran tetapi adalah terlarang dari sudut tuntutan agama. Maka saya tidak boleh sokong, saya kena tegur. So saya kecewa dengan perjuangan pembangkang ini. You have to say awak kena puji jika benda tu betul. Baru orang lihat awak sebagai matang. Tetapi awak putar belit. Ya? Yeah. So, pihak yang saya maksudkan itu telah putar belit. Sebenarnya perjanjian ini adalah Ha? Saya akan buat versi bertulis Saya sudah buat satu versi bertulis Anda boleh scroll ke bawah dan anda boleh rujuk Atau anda boleh pergi ke blog The Third Force Anda boleh rujuk ya? Saya dah buat satu versi bertulis Poin-poin yang saya sebut tadi Dan saya akan pecahkan lagi Dan beri analisa yang lebih lengkap uh, Malam ni atau esok Anda boleh rujuk dan anda boleh share Dan anda pergi anda baca dan share ramai-ramai Biar orang tahu kebenaran Awak hendak dapatkan sokongan rakyat supaya awak besok boleh jadi kerajaan, awak kena dapatkan sokongan atas paksi, atas dasar kebenaran. Awak kena menampilkan perjuangan yang boleh meyakinkan rakyat bahawa awak ada kematangan dan pengalaman dan pengetahuan yang rakyat yakin mereka ni boleh menjadi kerajaan yang baik. Tapi awak guna modus operandi untuk putar belit, fitnah dan macam-macam lagi untuk burukkan kerajaan dan awak tidak sedar bahawa pengundi yang awak akan berdepan pada PRU16 bukan lagi macam zaman dulu-dulu majoritinya 39 tahun ke bawah. Dan mereka ni tak mudah ditipu. Lebih-lebih lagi bila ada orang macam saya mengetengahkan fakta. So, putar belik jahat ni, kita kena hentikan. Tapi of course mereka tidak akan hentikan. Jadi sudah menjadi tanggungjawab saya, saya sudah terpanggil untuk memberi anda penjelasan bukannya soal saya sokong Anwar atau tidak sokong Anwar. Soalnya, saya kalau nampak orang yang kata Anwar ni tak betul, tapi mereka lagi tak betul, saya kena beritahu awak lagi tak betul. Saya tidak lihat apa-apa masalah dalam pentadbiran Anwar dalam isu tarif ni. Malah dia did a very good job. Very, very good job. Amat baik perjanjian ini. So anyway, live ini kalau sangkut-sangkut saya akan ulang lah. Okay, saya akan ulang. Saya nak saya akan tonton kembali dan jika saya rasa kualiti dia tak bagus, saya akan ulang tapi saya akan buat esok ya. So sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.